KPM. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid di rumah maupun cikgu yang sedang menonton? Saya doakan semuanya dalam keadaan yang sihat dan bersemangat. Seperti biasa, baiklah hari ini kita akan belajar sesuatu. Ha, nampak tak? Mengenai ikan. Ha, apakah yang akan kita belajar? Kita ha, sebentar lagi kita akan saksikan. Tapi sebelum itu, ingin saya ingatkan benda yang paling penting. Ha, penjagaan SOP. Walau di mana sahaja kita berada, kita kena sentiasalah menjaga diri kita dan juga orang sekeliling kita. Hashtag kita jaga kita. Yang pertama, pakailah pelitup muka dengan kemas, tutup hidung dan mulut agar kita dapat bernafas dengan selamat. Kemudian, jaga jarak. Itu yang penting. Bila kita nak keluar ke mana-mana, jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. Berapa? Satu meter dengan orang sekeliling kita. Dan yang terutama sekali, sentiasalah guna gel sanitasi tangan supaya kita bersih. Kalau tak ada gel sanitasi tangan, kita boleh juga rajinkan diri untuk basuh tangan kita selalu. Baiklah, tak kenal maka tak cinta. Ha. Apa kata? Kita saksikan profil guru untuk hari ini. Baiklah, itulah dia tadi bersama saya di sukses SPM 2021 cikgu Zuhairizam yes, atau lebih dikenali dengan cikgu Zack ha betul. itu dia cikgu Zack yes. apa khabar sihat alhamdulillah sihat walafiat alhamdulillah bersemangat okay. cikgu insyaallah ha cikgu bersemangat saya pun bersemangat juga cikgu untuk belajar pada hari ini macam mana cikgu perjalanan uh, datang ke studio alhamdulillah uh, masih lagi okeylah maknanya kita patuhi SOP ya. Betul, ha. patuhi SOP. Okey cikgu. Ha, sebenarnya apa yang kita nak belajar tentang hari ini cikgu? Okey, baik, makasih ya? hmm. okey hari ini kita akan belajar uh, bagaimana untuk menjawab soalan-soalan perseiksaan yang berkaitan dengan uh, penternakan ikan aitawa. Ha. Uh, jadi apa yang akan diajar ni, cikgu harap semua murid-murid sama ada di rumah uh, ataupun yang bersama dengan cikgu dalam talian dapat uh, ambil perhatianlah semoga mendapat keputusan yang baik nanti. Amin. InsyaAllah. Insya, Allah. Insya Allah. Baiklah, Cikgu. Ha, cikgu pun dah bermuka dimah. Ha, kita tak sah kalau sesi pelajaran kita hari ini tak ada murid-murid. Ha, elok sekiranya saya jemputlah murid-murid daripada SMK LTP, LKTP, Cini Pahang. Dan juga ada lagi satu sekolah. Sekolah SMK Tenang Stesen Segamat Johor. Dipersilakan. Lambai sikit, murid-murid. Ah, ha, saya dekat sini dengan Cegu Zack bersemangat. Anda dekat rumah pun kena juga bersemangat. Mungkin anda semua boleh perkenalkan diri dulu. Kita mulakan dengan Alif. Ha, ada Alif kat situ. Alif? perkenalkan diri anda, silakan. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi. Nama saya nama saya Muhammad Alif Hakimi bin Saidul dari SMK RKT di sini. Okey, kemudian kita ada Farid. Silakan Farid. Hmm, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Farid Ashraf bin Mat dari SMK LKTP Cini. Okey, kemudian kita ada Danish. Danish ada dua tu. Silakan. Okey, Assalamualaikum, nama saya Muhammad Mohamad Danifan Bencim Azlan. Dari sekolah di SMK LKTPG ini. Okey, dan terakhir sekali daripada sekolah LKTP ini, kita ada... Oh, tak ada? Dah cukup dah. Dah cukup empat orang. Kemudian, kita ada daripada uh. SMK Tenang Stesen, Cego, Kami ini. Selamat sejahtera, Encik Goh. Saya dari sekolah SMK Tenang Station. Okey, dan terakhir sekali, kita ada Yuvarani. Selamat, Selamat sejahtera nama Yuranik kategori sekolah SMK Penanjangan. Okey, terima kasih kepada semua murid-murid. Eh, ya cikgu. Ada lagi seorang tu. Eh, uh, Denis seorang lagi tu, yang baju putih tu. Yang baju putih? Ha, belum diperkenalkan lagi lagi tu. Ha, silakan. Perkenalkan diri anda. Saya ada tertinggal ke? Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Denis bin Muhammad Asil, sekolah BSFK LKTPG. Okey, Danish Itu dia nasib baik ah. Cikgu ingat kalau tak tertinggal pelajar ah. dia seorang Kita tak akan pelajar kita Okey ah. Baik, cikgu Tadi saya dah uh, ingatkan murid-murid uh, tentang penjagaan SOP yeah, yeah. Jadi kita di studio ini Kita kena patuhi OCP, SOP juga okay. uh, Dekat saya ini ada uh, gel sanitasi tangan Okey, okay. uh, saya akan pakai Dan mungkin cikgu boleh pakai dulu cikgu okay, Sebelum kita on. mulakan pembelajaran kita untuk hari ini Okey, okay. okay. gosok-gosok okay. ratakan ke seluruh tangan kita. Boleh cikgu? Saya okay. uh, saya saya nak berehat dulu. Boleh cikgu? Okay. Boleh boleh Haa. boleh. Tak ada masalah insya-Allah. Untuk murid-murid jangan ke mana-mana dan anda juga yang menonton bersedia selepas uh, selepas ini kita akan kembali dengan subjek yang lebih menarik. Berehat seketika kembali selepas ini. Dide TV KPM TV KPM. Baiklah kita bertemu kembali dalam sukses SPM 2021. Hari ini kita akan belajar mata pelajaran akuakultur dan haiwan rekreasi penternakan ikan air tawar. Betul cikgu ya, Zak? Ya, betul. Ha, tapi sebelum kita mula cikgu, saya nak tanyalah pelajar-pelajar kita kan. Apakah pandangan mereka tentang mata pelajaran yang akan kita belajar sebentar lagi cikgu. Ya. Saya kalau boleh saya nak tanyalah. Ha kalau dalam huruf bahasa jawi itu, kita ada alif. Ha, ha. kita mula dengan huruf alif. Silakan alif. Apa pandangan awak tentang subjek uh, mata pelajaran hari ini? Silakan alif. Ya alif. Uh, Assalamualaikum. Wassalam warahmatullahi Ah uh, saya suka tajuk ni. Kerana sebab saya dah belajar tajuk ni dari cakap 4 lagi. Mhm. Uh -huh. So saya dah saya harap saya dapat makan penuh dalam tajuk ni nanti. Ya, dia dapat harap dapat makan penuh, cikgu. Okey, seterusnya kita jemput Farid, Farid Ashraf. Silakan Farid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam tanya saya sangatlah minat dalam dalam tajuk ini kerana saya dapat belajar dengan lebih dalam dalam dan saya harap boleh buat sendiri di rumah. Hmm saya. itu dia harapan dapat buat sendiri di rumah. Ha. Dan terakhir kita tanya ah bungalah pula Kalau tadi dah kumbang kita tanya kami ni. Kami ni silakan. Hmm pandangan saya tentang Bidang angkau kutub ini adalah merupakan suatu perkara atau bidang yang luas antara benda minat. Saya untuk mendalaminya sebagai contoh, dulu kita hanya membeli ikan sama ada di pasar atau di kedai akuarium. Untuk ikan yasan, kita boleh menternakan, membiarkan dan juga sebagai sumber mendapatkan sampingan. Hmm, nak jadi usahawan ni cikgu Zak. Betul. Zek. Dia cerita-cerita dia bagus Iya, Ya, itu dia pandangan daripada pelajar-pelajar kita hari ini. Baiklah, cikgu, itu okay. daripada pandangan pelajar. Ya, ya. Ha, cikgu apa hari ini yang cikgu nak kongsikan kepada murid-murid dan juga penonton yang sedang menyaksikan cikgu? Okey. Baik, hari ini kita akan kongsikanlah ha? macam mana cara untuk uh, ternakkan ikan uh, supaya ikan ini kita boleh tenak sehingga sampai saiz pasaran ha? Okey. Semua dah boleh mula ha? Dah mula. Semua dah bersedia. Semua dah bersedia, murid-murid semua dah bersedia. Okey, yang ada di rumah pun sudah bersedia? Dah. Okey, kalau dah bersedia mari kita tengok ha? Okey, hari ini tajuk kita adalah aku dan hewan rekasi iaitu uh, Pertanakan ikan aitawa. Baik untuk mengawal uh, untuk uh, tajuk ini siapa usaha lebih dia akan dapat lebihlah. Ah eh? ha, itu adalah satu satu, satu daripada kata-kata eh? okay, lah. Motor cikgu lah. Mm -hmm. Okey, baik. Sebelum tu cikgu akan beritahu standard pembelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Okey, iaitu yang pertama adalah menyediakan tempat tenakan. Okey, standard yang pertama 4.1 menerangkan prosedur penyediaan tempat tenakan tangki. Yang kedua, menerangkan prosedur penyediaan tempat tenakan kolam tanah. Yang ketiga, menyenal pasti bahan dan alatan penyediaan tempat tenakan tangki dan kolam tanah. Yang keempat, menyediakan bahan dan alatan tempat tenakan tangki dan kolam tanah. Dan yang kelima, memilih tempat tenakan tangki atau kolam tanah mengikut eh, ciri tapak akut kutu. Ini adalah standard sub yang pertama. Ya, okay. Okey, sub topik yang kedua adalah mentenak, eh? Ha? mentenak uh, ikan air tawar. Ha? Okey, iaitu yang pertama menyatakan jenis ikan air tawar, uh, menerangkan kaedah pengiraan kadar pemberian makanan dan kaedah pelepasan benih ikan. Yang ketiga, mengenal pasti jenis tenakan ikan air tawar. Yang keempat, memilih jenis ikan air tawar untuk ditenak iaitu ikan keli ataupun ikan tilapia. Yang kelima, melakukan pelepasan benih mengikut kaedah yang betul. Baik, ini adalah untuk subtopik yang kedua iaitu mentenak ikan air tawar. Baik, yang ketiga, subtopik yang seterusnya adalah um, mengurus ikan tenakan. Okey. Iaitu menerangkan aktiviti pengurusan tenakan. Yang kedua, mengenal pasti alatan dan bahan aktiviti pengurusan tenakan. Yang tiga, melakukan persempelan berat ikan. Yang keempat, melakukan pemberian makanan mengikut kadar yang ditetapkan. Yang kelima, melakukan aktiviti mencegah musuh ternakan. Yang keenam, melakukan kerja pemantauan kualiti air ternakan. Yang ketujuh, melakukan pemeriksaan sistem pengudaraan. Yang kelapan, melakukan kerja persempelan tuayan hasil. Dan yang kesembilan, melakukan tuayan hasil ikan ternakan. Baik, ini adalah subtopik yang ke yang ketiga. Okey, subtopik untuk tajuk besar ini, yang terakhir adalah mengurus kesihatan dan musuh ikan ternakan. Okey, iaitu yang pertama menyatakan jenis penyakit, ubat dan kaedah rawatan ikan ternakan. Yang kedua, menyatakan jenis musuh ikan ternakan seperti iaitu burung memerang, biawak, ikan pemasa serta pencuri. Ha? Okey. Yang ketiga, menerangkan kaedah pencegahan penyakit dan musuh ikan ternakan. Yang keempat, mengenal pasti simptom ikan berpenyakit. Yang kelima, mengenal pasti jenis penyakit, kaedah rawatan dan jenis ubatan. Yang keenam, mengenal pasti musuh ikan ternakan dan kaedah pencegahan musuh ikan ternakan. Dan yang terakhir sekali ialah melakukan kerja melupus ikan berpenyakit dan musuh ternakan. Baik ini ialah standard pembelajaran yang akan kita belajar pada hari ini. Hmm, okay? Kalau nak ikutkan dia aa, macam berkait cikgu kan? Ya, yeah, dia berkait Terus antara satu sama lain. Sampai akhirnya yeah. kita kenal ikan, kita tahu macam mana nak menguruskan ikan, jenis ikan dan juga kita tahu macam mana cara untuk menjaga ikan daripada terkena penyakit cikgu kan? Ha, ah yeah, ya betul. Oh, okay. okay. Betul tu Mohsin. okay. pelajar murid-murid dah -murid, ready eh? Okey, baik. Untuk penanakan ikan tawar ni, cikgu kita ada jenis ikan Aitawa yang popular dekat nak. Boleh cikgu tanya kepada murid-murid yang berada dalam talian berapa uh, banyak ikan dan kalau boleh cuba sebutkan. Hmm. Kalau banyak tu tak uh, banyak kan? Okey, cuba sebutkan ikan aitawa yang anda tahu. Siapa nak jawab? Ha, Bangunan. Okey, Farid nak tanya. Silakan. Uh, ikan haruan. okey, ada ikan lagi Farid? Haruan. Ada lagi. Ikan haruan, keli, jelawat, kray. Okay. Okey. Puyu, Talapia, Patin dan Lampang Jawa. Ah, ah. ni biasa mancing ni cikgu. ah, dia biasa Semua mancing. mancing dan ikan dia tahu ni. Biasa saya, saya, saya pasti dia macam apa selalu baca buku ah. macam hmm. buku yang ada kat depan tu lah. Buku yang ada kat depan ni. ah, ya ya. Okey, okay. Haa. baik. Mari kita tengok ah. Okey, ini adalah antara ikan air tawar yang popular ditenak di dalam Malaysia lah. Okey, iaitu ikan uh, lampang Jawa, patin, tilapia, puyu, ketutu, kerai, jelawat, keli dan juga haruan. Hmm. Okey eh, banyak ni. Kan? Eh? Banyak. Jadi kita tengok eh. Tapi dalam sukatan kita, apa yang kita paling penting yang kita nak tahu adalah dari peringkat anak benih ikan ditenak sampailah saiz pasaran. Ah. Ha. Saiz pasaran tu cikgu saya nak tanya. Ha? Saiz pasaran tu macam mana kita nak tentukan sama ada saiz ikan tu uh, dah kena dengan saiz pasaran. Okey, biasanya kalau ikan tu berukuran dalam 3 ekor 1 kilo. Hmm. Ha, standard tiga ataupun empat ekor Maksudnya dapat sekilo. Maksudnya sudah bersedia lah untuk kita ha. jual kan? Ya, betul. Faham, cikgu. Kalau, uh, maknanya, kalau ikan keli itu jangan lebih lah saiz pinggan. Hmm, ha, betul. dah lebih dia dah tak tak uh, tak sedap lah. Tak sesuai lah. Ha, okay. jadi ikan ni kita pada anak benih ikan, maknanya dia pada kecil sampailah dia besar. Ha, macam piramli pula kan. Okey, dia pada kecil sampai sampailah lah saiz dia besar. Mm -hmm. ha? Okey, baik. Jadi untuk menjawab soalan soalan uh, penternakan ikan air tawar ini, kita hanya ada dua sahaja yang kita pelajari. Ya. Ada hmm. dua sahaja iaitu ikan tilapia dan juga ikan keli. Okey, baik. Apa yang kita kena kuasai ada kurang dalam berapa elemen? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tujuh. elemen yang perlu kita faham dalam tajuk ini. Okey. Kalau kita dapat kuasai tajuk ini, ketujuh-tujuh elemen ini insyaAllah boleh dapat jawapan yang baiklah. Dan juga dapat markah yang terbaik. Okey, yang pertama peralatan dan bahan. Okey. Yang kedua menyediakan tempat tenakan. okey. Yang ketiga melepaskan benih. Ah, ha, eh macam mana cara kita nak lepaskan benih? Yang keempat, mengurus ikan tenakan. Yang ketujuh, mengurus musuh ikan tenakan. Okey, ini ada nampak gambar anak ikan arwah ni. Ah, ha, mm -hmm. okey. Yang uh, yang seterusnya mengurus kesihatan. Ah, kesihatan ha, ikan. ikan sakit kita macam mana kita nak urus benda ni? dan akhir sekali adalah menuai hasil. Ha, macam mana cara kita nak tuai hasil ikan ni? Faham. Okay. Okey, saya nak tanya kalau mengurus kesihatan ikan tu cikgu kan. Mm -hmm. Adakah penyakit yang uh, ikan uh, penyakit yang dijangkiti ikan ni dia sebenarnya merebak juga kepada ikan-ikan yang lain cikgu? Ah ha, sekarang belum lagi lah. setakat ni ha, dia, dia uh, apa uh, penyakit merebak pada ikan lain? Boleh. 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 Ha, ha, Okey, baik. Baik, bahagian format soalan SPM yang pertama adalah dia ada dua bahagian iaitu bahagian A 60 markah dan bahagian B adalah 40 markah. Okey, soalan pertama. Baik, murid-murid bersedia. Kan? Soalan pertama. Raja satu menunjukkan peralatan yang digunakan semasa penyediaan tempat tenakan. Soalan ini dia bagi gambar, ...itu peralatan, lepas itu dia bagi abjad. Pilih dan tulis pada dan yang betul antara peralatan dengan fungsi peralatan dalam ruang jawapan di bawah. Dia akan bagi fungsi. Okey. Lepas itu dia akan nyatakan fungsi dia. Okey, ini kenyataan dia. Membekalkan oksigen tambahan tanpa melalui tiup udara. Mengumpang udara untuk disalurkan ke batu udara melalui salur tiup udara mengepam air daripada tangki ke takungan untuk disalurkan ke dalam kolam tanah. Baik, bila jumpa soalan macam ini, murid-murid, pertama sekali kena tahu clue dia iaitu peralatan. Okey. Waktu arahan tugas, pilih dan tulis jawapan. Dah tulis padanan eh. So, macam mana kita buat? Kita akan tulis di sini. Okey. Ah, ha, ini kita kena tahu clue dia. Itu kata kunci dia. Okey, tanpa melalui salur tiub udara. Apa jawapan dia agak-agak? Farid boleh bantu cikgu? Ah, okey, kami ni. Silakan. Uh, C. Okey, C. Okey. Jadi kita tulis di sini C. Okey. Yang kedua, ah, kata kunci dia adalah mengepam udara. udara. Bila mengepam udara, kita tengok gambar di atas melalui salur ti udara, maka kita dah tahu jawapan dia ialah B. Dan mengepam air, mengepam air dah daripada takungan tangki. So, jawapan dia adalah A. A. Okey. Jelas ni? Okey. Soalan nombor dua. Jadual satu menunjukkan sebahagian peralatan yang digunakan untuk penyediaan tempat tenakan. Dia bagi pam air, pipe PVC, generator, pam udara. Okey, tulis nama peralatan tersebut mengikut kategori kesesuaian penyediaan tempat tenakan yang betul dalam ruang jawapan. Okey, ini penyataan dia dan ini jadualnya. Okey, baik. Kata kunci dia ialah sebahagian peralatan. Okey, apa perlu kita buat? Tulis nama peralatan. Ini adalah nama peralatan. So, kita kena tulis uh, dekat bawah lah. Okey, kita tentukan dulu. Pump air adalah K. K itu kolam lah. Uh, pipe PVC T itu adalah tangki. Generator adalah K. Dan pump udara adalah T. Jadi, kita pindahkan dia dekat bawah. Okey. Ah, mana tangki kita tulislah pipe PVC, pump udara, Kolam tanah, pam air dan juga generator. Okey, faham? Murid-murid faham? Ah. Okey, baik. Terima kasih. Okey, kaedah punya tempat tenakan. Ha? Ada tangki dan juga kolam tanah. Agak-agak tangki ada berapa yang mahu tahu? Ada? Tangki, cikgu? Ya. Yeah. Uh, kalau tangki, yang saya tahu, cikgu, eh. Haa... Huh. Uh... Saya tak tahu lah cara Tak tahu <laughs> tak apa. Tangki adalah ada kurang uh, ha? tangki simen, tangki canvas, tangki gentian kaca uh, dan juga tangki polietilena. Tangki polietilena ni tangki air tu. Yang warna ha, hitam tu. Faham okay. Tu. Tangki gentian kaca ni ada juga panggil bahasa Inggeris dia panggil uh, fiber lah, uh, fiber glass. Ha? Huh? Faham. Okey, kolam tanah tetaplah kolam tanah. Yang ha. Yang dibuat sendirilah cikgu kan. Ha, itu dibuat sendirilah. Okey, seterusnya soalan ketiga. A B C D I dan F adalah penyataan langkah kerja penyediaan tangki untuk mentenai ikan tilapia yang tidak mengikut urutan. Baik, ini penyataan yang diberi tidak mengikut urutan. Faham, budak-budak? Okey, tidak mengikut urutan. So, penyataan ini... A, mencuci dengan larutan garam dan membilas sehingga bersih. B, menyediakan saluran tiruan dan meresa saluran air keluar. C, membuang sisa makanan dan lumut daripada tangki. D, mengerikan tangki sekurang-kurangnya tiga hari... E memasukkan air bersih dan antiklorin. F masang pengudaraan. Berdasarkan penyata langkah kerja, susun langkah kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E. Kenapa dia tak tulis F? Sebab F dia dah beri. So, kita tentukan dulu. Okey, ya. Kata kunci dia adalah penyedat tangki dan juga mentenak ikan tilapia. Baik, susun langkah kerja. Kita tentukan dulu. Okey, yang pertama, membuang sisa makanan dan lumut daripada tangki yang kedua mencuci dengan lautan garam dan membilas sehingga bersih yang ketiga mengeringkan tangki sekurang-kurangnya tiga hari yang keempat menyediakan sarang tiruan dan memeriksa saluran air keluar dan yang kelima memasukkan air bersih dan anti klorin dan yang akhir sekali adalah memasang pengudaraan bila murid-murid dah tulis di sini dah tentukan maka tulislah jawapan dia di bawah okey langkah 1 c si Uh, A, D, B dan E. Last sekali F lah. Okey, yang seterusnya soalan 4. Boleh murid-murid? Okey. Boleh cikgu. So, boleh eh? Ya? Okey, baik. Soalan 4 ni Raja 2 menunjukkan sebagai langkah kerja membersih tangki gentian kaca untuk menternak ikan keli. Okey, berdasarkan raja ini, okey kalau kita tengok, okey dia tengah cuci tangki ya. Okey. Berdasarkan rajah 2, tandakan raib bagi pernyataan yang benar dan pangkah untuk tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Ini dalam ruang jawapan. Okey. Membilas tangki dengan air bersih. Agak-agak betul atau salah? Ya murid cikgu yang disayangi, ya. ada nak menjawab? Silang angkat tangan kalau nak jawab. Betul atau salah? Membilas tangki dengan ha. air bersih. Boleh. Boleh jawab. Ini Sirfai? Ada. Farid, Farid ada. Ha, ah, ha, silakan Farid. Betul. Okey, dia ada jawapan dia adalah mari kita tengok ah. Ha? Okey. Kata kunci dia, okey, tandakan rait dan juga tandakan pangkah. Jangan tanda lain supaya daripada ni ya. Okey, baik. Kita tengok jawapan dia adalah Okey, betul. Okey, itu kata kunci dia, bilas tangki. Yang kedua, memberus dasar. Okey, ini pun jawapan dia adalah betul. Okey, ketiga, membuang sampah dari dalam tangki bukan ke dalam tangki. So, hmm. jawapan dia adalah apa? Okey, adalah betul. Memasukkan air setinggi 2/3 ha? paras tangki. Itu ha? masukkan air. Masukkan air kalau kira, -kira betul kan? Betul. Tapi sebab dia alasan dia adalah membersih tangki. So, hmm. itu adalah salah. Sebab Kurang dia kan. tak ada kaitan. Faham. Dia betul penyataan tapi tidak ada kaitan. Ya, akhir sekali akan melepaskan induk yang matang pada awal pagi. Dia betul tapi tidak berkaitan tidak dengan membesih tangki. tangki. Okey. Okey, cikgu. Yang kelima. Okey, cikgu. Ha. Sebelum cikgu teruskan, mm ha, -hmm. saya bersemangat dan murid-murid pun bersemangat. Okay, apa kata kita berehat seketika dan kembali selepas ini. Didik TV KPM TV KPM. Baiklah kita bertemu kembali di Sukses SPM 2021. Hari ini kita belajar akuakultur dan haiwan rekreasi penternakan ikan air tawar dan kembali dengan Cikgu Zack. Silakan ya, Cikgu. Terima kasih Masin. Baik murid-murid, kita sambung pembelajaran kita hari ini. Ya. Sambung yang tadi ya. Okey, ini soalan yang kelima. Soalan kelima macam mana? Okey, penyataan di bawah menunjukkan langkah kerja penyediaan tempat tenaga menggunakan kolam tanah yang tidak mengikut urutan. Baik, dia ada penyataan dan penyataan ini tidak mengikut urutan. Baik, kita tentukan dulu satu per satu. Eh. Okey, melakukan pengisian air, melak melakukan pembajaan kolam, melakukan pembinaan kolam, melakukan pengapuran kolam dan melakukan pembersihan tapak kolam. Berdasarkan penyataan langkah kerja, susun dan tuliskan langkah kerja tersebut mengikut urutan yang betul pada ruang jawapan. Baik, yang sebelah bawah ini adalah ruang jawapan ruang anda. Okey. Jadi kita tentukan. Baik. Apa yang penting? Kata kunci dia dulu. Okey, penyediaan tempat tenakan menggunakan kolam tanah. Okey, apa arahan dia? Tulis, lang susun dan tuliskan langkah kerja. Jadi, kita tentukan dulu. Satu adalah melakukan pembersihan tapak kolam. Dalam. Yang kedua, melakukan pembinaan kolam. Yang ketiga, melakukan pengapuran kolam. Yang keempat, ialah melakukan pembajaan kolam. Dan yang kelima, melakukan pengisian air. air. Ya? Okey, baik. Jadi, semua ini kita dah tentukan. Maka, kita tulislah jawapan itu pada ruang jawapan ini. Okey? Ha. Tulis macam ni, Jangan pesan cikgu, Eh? Ha. Jangan mengubah struktur ayat. Kalau dia tulis macam tu, macam itulah juga murid-murid kena tulis. Ha, jangan buat reka-reka ayat sendiri. Ya. Jangan pandai-pandai tambah. Ha, jangan tambah-tambah. Tak -tambah. Nanti ada makan maksud... lebih juga Eh? Ha, <laughs> tak ada makan lebih, takut salah. Ya. Sebab <laughs> okay. dah, dah uh, ubah suai. Eh. Ya. Okay. Faktor yang mempengaruhi pemberian makanan. Okey. Ada tiga faktor iaitu jenis ikan, berat ikan dan jumlah ikan. Inilah faktor yang mempengaruhi pemberian makanan. Okey. Kenyataan di bawah menunjukkan sebahagian faktor yang mempengaruhi kaedah pem pengiraan pemberian makanan. Tulis benar bagi pernyataan yang betul dan palsu untuk tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Baik, berat ikan. Okey, berat ikan. Okey. Kita tengok dulu kata kunci dia faktor yang mempengaruhi kaedah pengiraan pemberian makanan. Okey, berat ikan. Okay. Ingat, pesan cikgu tulis benar ataupun palsu. palsu. Kalau dia kata tulis betul atau salah, tulis betul atau salah. salah. Ha? ha? Okay. Berat ikan, kita dah tahu tadi cikgu dah bagi nota. Berat ikan betul atau salah? Benar. Ya, benar. Ha, cikgu pun hampir tertupa, eh, tertukar, <laughs> dengan tanda tadi. Eh? Ha, okay. Saiz kolam. okey, okey. Saiz kolam benar atau palsu? Ha, siapa nak jawab? Benar atau palsu? Ah ha, tu ah. Oh bersungguh semua murid-murid kita. Silakan. Siapa nak jawab? Palsu. Palsu. Okey, palsu. Betul. Okey. Yang tiga adalah jenis tangki. Jenis tangki pun adalah palsu. Ya spesies ikan. Ah ha, spesies ikan benar atau salah? Eh benar atau palsu? <laughs> benar atau palsu? Siapa ha. nak jawab? Kami ni. Kami ni ada nak jawab? Benar. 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 Okey, betul jawapannya benar dan bilangan ikan adalah Benar. Okey, benar. Baik, kita pergi ke soalan yang ke 7. Hmm. Ah, ha, eh, Pernyataan di bawah menunjukkan langkah kerja penelepasan benih ikan yang tidak mengikut urutan. Okey, ini adalah langkah kerja pelepasan benih. Okey. Okey, kita tengok sini ada pernyataan. Jadi kita tentukan dulu, sebelum kita tentukan dia, kita kena tahu dulu apa soalan ini. Okey iaitu pelepasan ikan yang tidak mengikut urutan. Apa arahan tugas dia? Ha? Ayolah, susun dan tuliskan langkah kerja. So kita tentukan dulu yang mana. Okey, yang pertama adalah meletakkan plastik dalam tangki, okey. Mesti air, yang kedua membuka ikatan plastik, yang ketiga adalah memasukkan sedikit air ke dalam beg plastik, yang keempat adalah memeriksa suhu air dalam beg plastik dengan tangki dan yang kelima adalah melepaskan benih secara perlahan-lahan... dan ini macam tadi juga tulis jawapan di bawah dan semua sekali tanpa ubah surto surto ayat ayat okey soalan ke uh, yang seterusnya lah kaedah mengambil berat ikan baik iaitu ada dua iaitu biogisim dan juga uh, volum uh, volumetrik isi padu baik ini adalah merupakan kaedah eh. kaedah uh, untuk uh, biogisim iaitu benih kita masuk uh, kerana tiga bekas dan tertimbang. Cikgu saja highlight timbang. Eh. Ini untuk biojisim timbang. Ingat perkara timbang, ingat biojisim. Berat sebenar diperoleh apabila berat keseluruhan ditolak berat bekas. Lakukan pada setiap semua bekas. Hitung purata ha? berat ikan. Okay, ini contoh pengiraan dia. Lah. Okay. Ha, ini contoh pengiraannya boleh tengok dalam buku uh, teks. Lah. Okay. Ha, ini adalah contoh kira purata berat apa semua. Okay. Dan kita akan dapat berapa uh, jumlah Uh, purata berat bagi seekor benih. Ini adalah bayu bayu jisim. Baik, yang kedua adalah volumetrik isi padu. Ha, ini adalah kaedah dia lah. Ini pun boleh kita tengok dalam buku teks kita, eh. Ha. Okey. iaitu menyediakan Bika. Yang ni cikgu akan Bika supaya kita tahu Ini adalah isi padu. Ah, ha. ah volumetrik isi padu. Okey. Ini adalah contoh pengiraan, ha. contoh pengiraan Okey di dalam buku teks kita ada dah nyatakan saya rasa yang ni adalah nota sikit ya. Okey kita pergi ke soalan. Sebab kita utamakan soalan. Okey. Okey soalan 8 a uh, kaedah mengira bilangan benih ikan iaitu kaedah bayi jisim dan juga volumetrik isi padu. Pilih dan tuliskan pada bagi nama kaedah pembiakan ikan itu dengan maksud yang betul dalam ruang jawapan. Okey proses anggaran benih menggunakan alat penimbang. Okey dengan mengambil perkata bilangan ikan. Okey yang ni kita tahu mengira bilangan benih ikan. So, ha, ah, tulis dan uh, tulis pilih dan tuliskan padanan. Okey, tulis di bahagian sini. So, yang ni kita ingat kata kunci dia adalah alat penimbang tadi. Ingat tadi kan? Ingat cikgu. Okey, so maksudnya kita tulis bio jisim. Okey, yang kedua adalah penyukat. So, kita tulis dia adalah volumetric isi padu. padu. Okey, soalan ke-9. Jadual tiga menunjukkan sebahagian langkah kerja pemeriksaan sistem pengudaraan di dalam tangki untuk tenakan ikan tilapia. Tandakan raid right bagi penyataan pemeriksaan sistem tenakan yang betul dan pangka untuk tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, dia bagi penyataan dan apa kata kunci dia? Pemeriksaan sistem pengudaraan di dalam tangki. Okey, okay, apa dia suruh? Dia suruh kita tanda raid right, right. dan juga suruh tanda pangkah. Cikgu. Pangkah. Okey. Memeriksa keboleh punsian kincir air. Kincir air eh. Ha, kincir air tu pedal wheel. Kalau uh -huh. bahasa Inggeris pedal wheel. Okey. Ini adalah jawapan dia adalah apa? Paham? Salah. Salah. Okey, salah. Memberi ikan makan secara ad libitum. Ad libitum ni maknanya sekadar kenyang. Uh -huh. Ha. Okey, ini adalah memberi makan ikan eh. Ingat pemeriksaan sistem pengudaraan. Ada kaitan tak? Beri makan. Ha, tak ada kan? So, angkahlah. Lah. Okey, memastikan batu pengudaraan di dalam air. Okey, yang ini ada kan pengudaraan. Ha, maka kita tanda. Right. Baik. Memeriksa bekalan elektrik ke dalam pam pengudaraan. Ini pun tanda. Right. Dan yang akhir sekali, membersih tiup pengudaraan sebelum menghidupkan suis. Yang ini pun kita tanda. Right. Betul juga. Okey, murid-murid. Kita teruskan. Eh? Kan? Okey. Ha, ini adalah mengurus musuh tenaga ikan. Baik, musuh ni ada, ada tiga. Eh, ada tiga musuh, musuh di udara. Ha, musuh hmm. di udara, musuh di darat dan juga musuh di dalam air. Okey. Banyak musuh ni, eh? <laughs> Ha, ada yang tahu musuh tadi? Musuh di darat apa antaranya? Ha, siapa nak jawab? Farid nak jawab, Farid? Farid rajin ni jawab soalan. Biawa. Ha, Biawa. Ha, ada lagi yang nak jawab. Musuh di udara, di darat. Selain daripada Biawa Kami ni? Kami ni? Ada, ada jawapan? Silakan kami ni. Di darat. Ha fikir dulu apa yang okay. ada di darat menjadi musuh yeah. kepada ikan. Okey, tak apa. Musuh di darat selain daripada uh -huh. itu ialah apa agak-agak? Pencuri. Dia Pencuri. curi ikan kita, kita dah tenang, dia curi. Kan? Ha itu antara musuh di di daratlah. Darat. Di air? Ular, belut. Ha itu musuh di air. Lah. Okey. Jadual lima menunjukkan sebagian musuh ikan tenakan. Okey. Musuh ikan tenakan ada ular, biawak, belut, memerang. Memerang pun musuh di mana? Ha, sebentar lagi kita akan tahu cikgu jawapannya kat situ. okey. <laughs> baik, betul. Baik, kita tahu dah memerang berada di darat ha, kan? Ha okey, baik. Apa kata kunci dia adalah musuh ikan tenakan. tenakan. Apa arahan dia? Tulis nama musuh ikan tenakan tu. Tulis kat mana? Tulis di ruang ini lah. Okey, ruang jawapan ni. Okey. Baik, musuh di darat biawak. Mm -hmm. Okey? Lagi memerang. Okey, musuh di air ialah ulat dan belut. Ah okey. Soalan yang ke-11. Okey. Jadual 4 menunjukkan sebahagian jenis penyakit yang boleh menyerang ikan tenakan. Okey, dia bagi abjad A, B, C dan jenis penyakit iaitu A tompok putih, B serangan kulat, C serangan um, parasit. parasit. Okey, jelas eh? Pilih dan tuliskan padanan bagi nama jenis penyakit ikan tersebut mengikut jenis ubatan yang betul dengan menulis A, B serta C dalam ruang jawapan. Okey. Maksud dia uh, trichloroform. Okey. Ruang jawapan dia kita nak tulis apa agak-agak? Hmm. Siapa ada jawapan ha. untuk uh, soalan ini? Siapa ada jawapan untuk uh, uh untuk so yang pertama? Danish. Silakan. Jawapan dia C. Okey, mari kita tengok betul atau salah. Serangan okay. parasit. Okey, kita ingat uh, dikata kata kunci lah jenis penyakit, penyakit. Eh. Semua tulis, pilih dan tulis. Okey, tulis di sini. Eh. Jawapan dia adalah C. Ya, betul. Betul. Terima kasih. Eh. Tahniah, okay. Nish. <laughs> tahniah, tahniah. Eh. Yang kedua adalah Meltina Blue. Okey, siapa yang nak, tulis, nak memberi jawapan? Seterusnya, siapa? Ada? Alif? dah. Silakan. Jawapan dia A. Danish. Jawapan dia A. Okey, baik kita tengok jawapan dia. Okey, betul. Betul. Ha, ah, pandai ni, pandai ni. Mereka betul-betul fokus, ah, cikgu. Betul. Dan kalau dah sini dah tahu, dah tentu dah bawah sekali apa agak-agak. Kalau A dah, C dah, saya jawab cikgu boleh? Saya ah, boleh, boleh, ah, boleh. Ha, jawapan dia serangan kulat, cikgu. Ya. Yeah, <laughs> dah tentulah <laughs> serangan kulat. Ha, ah, okey, baik. Inilah jawapan yang perlu kita tulis dalam ruang jawapan ini. Hmm. Okey, jangan lepas lain pula kan. Ha, Dia suruh tulis ABC kita tulis DEF. Tak boleh. Ha, tak boleh eh. Ah, ha, okey. Baik, rajah 3 menunjukkan tapak yang dipilih untuk membina kolam tanah yang baru bagi memenuhi permintaan restoran dan hotel. Ah, ha, okey, ini tapak eh. Ha, ada gambar, ha. ha okey. Berdasarkan rajah 3, kenal pasti dua kelebihan tapak tersebut. Yang kedua, uraikan langkah kerja untuk menyediakan tapak ternakan ikan tersebut. Yang ketiga, cadangkan satu sistem ternakan lain yang boleh dilakukan di tapak tersebut. Ini ingat, ini soalan bahagian B ya, murid-murid, bahagian B. Okey, kita pergi tengok. Tapak yang dipilih untuk membina kolam tanah. Okey. Okey ruang eh uh, dua kelebihan tapak tersebut. Kalau mula-mula tengok apa agak-agak uh, kelebihan tapak ni? Hmm, ha. Siapa nak jawab? Nak kumpul markah ni. Ha, ini dapat 2 markah sebab dia nyatakan dua. Ha, dia minta dua, mesti dapat 2 markah. Okey, siapa nak jawab? Sila angkat tangan anda. Ada? Ada dia nak jawab. Ha, kalau tak nak jawab saya panggil. Ha, Itu cuba ada. Ada? <laughs> Silakan, nasib baik um dua kelebihan tapak tersebut mempunyai sumber air dan mempunyai punca elektrik. Ah ha, okey baik mari kita tengok ah. Ha. okay kita tengok tapak ni apa dia nak dua kelebihan tapak tenakan. Maka kita tengok sini ada air. Air. Okey yang kedua kita ada Electric. elektrik. Nampak nampak tiang elektriknya kan? Ah ha, ada wayar panjang tu. Ah ha, bukan wayar telefon tu. <laughs> ha janganlah tukar kan. Okey yang ketiga kita nampak ada jalan. jalan. Okey jadi maka kita tulislah di bawahnya Mempunyai sumber air, mempunyai punca elektrik ha, uh, atau punca elektrik berdekatan, uh -huh. uh, mempunyai kemudahan jalan raya dan perhubungan. perhubungan. Okey cikgu, baiklah cikgu. Apa kata kita berehat seketika dan kita kembali selepas ini dengan perkongsian yang lebih menarik. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Halo, kita bertemu kembali dalam sukses SPM 2021. Hari ini seperti biasa dengan Cikgu Zack. Silakan Cikgu lagi Baik, sekali. terima kasih, Masin. Baik. Sama-sama. Para -sama. pelajar, masih lagi meneruskan bersama Cikgu eh? Masih bersemangat. Murid-murid, eh, yang ada di rumah pun masih diharap masih lagi bersama dengan Cikgu lah. Mm -hmm. Baik. Murid-murid, kita teruskan dengan soalan 12 bahagian B. Ha? soalan B dia. Okey, langkah kerja untuk menyediakan tapak ternakan ikan tersebut. Maka, yang paling penting adalah langkah kerja. Macam mana kita nak selesaikan uh, tempat tadi lah. Okey, jadi membersihkan kawasan mana kita tebang dulu kayu. Okey, gali kolam ataupun korek tanah. Menyediakan saluran air masuk. Menyediakan saluran air keluar. Menyediakan sistem pengudaraan dia. Ataupun menyediakan kincir air lah. Eh, buat kita kolam tanah kan mengapu kolam dan akhir sekali adalah membanjir kolam dan yang last sekali adalah masukkan air pada paras optimum. Okey. Baik. Bahagian B, satu sistem tenakan lain yang boleh dilakukan di tapak tersebut lah. Di tapak tersebut selain pada kolam tanah. So, kita boleh tulis apa jawapan dia agak-agak? Jawapan dia ialah antaranya yang kita betul ialah tangki simen, tangki gentiang, kaca dan juga canvas. Okey. Ha. Uh. Okey. Soalan nombor 13. Encik Abu menghadapi masalah musuh ikan ternakan seperti pada Raja 4. Okey, itu ada nampak ke gambar tu kan? Ha, ada apa apa agak-agak tu? Ha, mesti boleh tahu apa? Itu cikgu, hmm. biawak cikgu. Ya, benar. benar. ha, betul ha? Okey, berdasarkan <laughs> Raja 4 ni, okey. Nyatakan dua kesan sekiranya musuh ikan ternakan tersebut tidak diatasi. B, cadangkan satu cara penyelesaian masalah untuk mencegah musuh ikan ter tenakan tersebut dan terangkan jawapan anda di 13B tadi. Okey, kita beri jawapan sini. Kita kena terangkan. Bila terang, kena ada ada sebab lah. Okey, mari kita tengok. Masalah musuh ikan tenakan. Okey, Encik Abu menghadapi masalah musuh ikan tenakan. Okey, dua kesan. Ah, ha, dua kesan. Yang pertama ialah ikan semakin berkurangan ataupun habis. Yang kedua adalah kerugian. Ha, akan Habis berlaku. sebab kena makan lah cikgu kan? Ha, ya, betul. Dia makan-makan ikan. Ha. Okay, jadi kita akan rugi. Ha. Okay. Okay, satu cara penyelesaian masalah untuk mencegah musuh ikan tenakan tersebut. Apa agak-agaknya? Mm -hmm. Ada siapa nak jawab? Ha, ada murid-murid cikgu yang di rumah, yang di talian nak jawab? Farid Ashraf? Ya, memasang pagar. Okey, kita memasang pagar. Selain, benda tu ada tak? Selain daripada memasang pagar. Tak, tak tahu kan? eh? Yeah. Okey, baik. Selain daripada tu kita boleh apa? Memasang perangkap. Hmm. Ah, ha, jadi kita katakan kita tulis jawapan kita adalah mem, memasang pagar. pagar. Kita akan buat pagar. Bila soalan 13 ini, dia kata terangkan. Bila terang, maknanya kita ada huraian. Sudah ada huraian dia lah, hmm. ada sebab dia. Jadi, antara yang pertama, apa boleh kita buat? ialah menggali dan memacak tiang pagar dulu. Okey, kita gali, kita pacak tiang pagar tu. Jadi kita ada supaya. Ha, supaya tu penting. Ha, kalau tak ada supaya kita tulis ya, agar, kan? Ha, jadi kukuh. Jadi kita gali dan memacak tiang pagar supaya kukuh. Yang kedua, membina bim ataupun simen pada bahagian dasar pagar supaya musuh ikan ternakan tidak dapat gali. Hmm. Mana kita gali dulu sikit, kita tanam dulu simen. Jadi kalau daripada luar tak boleh ha, masuklah. Tak boleh kan? masuklah. Ha. Faham? Kalau dia masuk juga memang bersungguh-sungguh lah. Ha, Okey, memang dia bersungguh lah. Memang lapar cikgu. Ha. Yang ketiga, memasang kepingan zinc supaya musuh ikan ternakan tidak dapat memanjat. Ha, jadi dia licin. Ha, dia licin, jadi dia tidak boleh uh, panjat lah. Yang paling penting, supaya tu. Ha? Ataupun agar lah. Ha, okay. Hurayan-hurayan tu lah ha. cikgu. dia ada, kan? ada benda, ada subjek, ada pendekat. ha, Okey lah. Dia macam sebab dia, kena ada sebab. Faham. Okey. Encik Zakaria mendapati tenakan ikannya menghadapi masalah serangan penyakit seperti rajah Lima. Okey, ini apa agak-agak ni dekat insang ikan. Ha, dekat insang ikan, dia ada bintik-bintik putih. Ha, tompok putih putih. Okey, berdasarkan rajah Lima, kena pasti dua bahan rawatan yang sesuai dengan penyakit tersebut. B, huraikan cara untuk mencegah penyakit tersebut daripada berlaku. Okey, ruang jawapan Dua bahan rawatan yang sesuai dengan penyakit tersebut. Ha, apa agak-agak ni? Okey. Boleh boleh, boleh bantu cikgu? Nak, nak, cuba jawab. Kami ni. Hmm. Ah, Farid. Farid Ashraf ni rajin betul hmm. ah. Banyak markah yang Farid kumpul hari ni. Okey, Farid silakan jawapan anda. Uh, jawapan ni menjaga kualiti air seperti memastikan kualiti air sentiasa dalam keadaan yang baik dengan cara memantau parameter kualiti air seperti pH, oksigen dan air tidak terlalu keruh. Okey, baik. Dua bahan eh. Farid, dua bahan eh. Okey, kita tengok. Oh, dua bahan. Ha. tak apa. Pasti dua bahan. Rawatan ha. yang lain Suat. Dua bahan dia. Ya. Yang mana tadi? Ha, yang mana? Selak balik rawatan. Garam. Garam ha, okay. Dengan... Okey, garam eh. Okey. Kan. Okey, mineral Martina Blue eh. Ha? Okey, baik. Mari kita tengok. Okey, yang penting kita tahu uh, kata kunci dia menghadapi masalah serangan penyakit. Baik, dua bahan tersebut ialah Martina Blue dan juga garam. Ha, garam ni sebanyakkan penyakit kita akan pakai garam ha? Okey, bila soalan seterusnya huraikan. Huraikan mana kita hurailah. Ha, hurai. Jadi macam mana? Ah, ha, inilah antara jawapan dia. Okey, menjaga kualiti air seperti iaitu memastikan kualiti air sentiasa dalam keadaan baik dengan cara uh, memantau parameter kualiti air seperti pH, oksigen dan air tidak terlalu keruh. Memastikan kandungan air diganti secara berkala. Menjaga pemakanan iaitu memastikan makanan diberikan hendaklah bersih, eh? segar dan tidak berkulat. Makanan perlu diberikan mengikut kadar yang disyorkan untuk mengelakkan lebihan makanan yang boleh menjejaskan kebersihan air. Yang eh? seterusnya mengawal jangkitan penyakit iaitu merawat benih. Sebelum lepas ke dalam kolam. Okey. Yang seterusnya mengurangkan tekanan seperti tidak buat gangguan antara ikan atau mengasingkan ikan ikut saiz fizikal lah. Ha. Uh, selain itu kadar pelepasan ikan dalam tangki perlu mengikut jumlah yang sesuai dan mengelakkan daripada tekanan dan pertumbuhan yang perlahanlah. Jadi kalau terlalu padat ikan pun boleh mudah mendapat penyakit dan pembesaran ikan pun jadi lambat. Ah. Ha. Dan yang terakhir sekali ialah memelihara kebersihan seperti memastikan kebersihan peralatan yang digunakan semasa dibersihkan dan dikeringkan sebelum digunakan semula. semula. Baik, soalan yang seterusnya. Encik Abu mendapati ikan tenaganya mati pada awal pagi seperti Rajak 6. Okey, berdasarkan Rajak 6, kenal pasti dua kemungkinan punca kematian itu. Huraikan langkah yang perlu anda lakukan untuk melupuskan ikan tersebut. Okey. Okey, ikan ternakan. Okey. Ikan ternakan mati pada awal pagi. Baik, apa agak-agak kemungkinannya? Mm hmm. Ada yang murid-murid ingin bantu? Ada. Farid. Ha, ah, saya ah, suka. Farid. Farid. Farid Ashraf. Mati hmm. lemas dan keracunan. Ha, ah, okey, baik dan itu dan antara keracunan. jawapan yang mungkin murid-murid boleh tulis eh. Okey, baik kita tengok jawapan dia. Dua kemungkinan punca kematian. Baik, iaitu mati lemas ataupun uh, kekurangan oksigen dah. Ha, ikan pun mati lemas tau. Mm -hmm. Boleh lemas ha, juga Boleh juga. lemas. Jangan kata ikan <laughs> tak mati lemas. Eh. Ikan pun mati lemas. Eh. Orang pun mati lemas. Betul. Ikan pun mati lemas. Sebab apa? Ikan dan orang ini bernafas menggunakan oksigen. Okey, mm -hmm. yang kedua adalah racun. Lah. Keracunan. Ha, okay, keracunan. Lah. Huraikan langkah yang perlu anda lakukan untuk melupuskan ikan tersebut. Okey, ini hurai. Hura-hurai kita tulis sajalah. Okey, memilih kawasan pelupusan yang sesuai. Menggali lubang sekurang-kurangnya 1 meter, menabur satu lapisan kapur, memasukkan ikan yang mati ke dalam lubang, menimbus huh, lubang dengan tanah sedalam 0.2 meter. Okey, ini sajalah. Eh, uh, menabur bagi, uh, lagi dan last sekali mereka lah uh, kerja melupus. Ha. Uh, Okey. Sekarang oh. ni faham eh? Huh? Faham, cikgu. Okay. Saya di sini faham dan tentunya murid-murid dekat rumah pun Faham. Lebih-lebih Farid cikgu. Ya. Ha, banyak soalan yang dia jawab uh, dengan betul pada hari ini cikgu. Cikgu mungkin cikgu boleh ceritakan sikit. Aku tu cikgu kongsikan sedikit uh, rumusan untuk hari ini cikgu. Apa yang kita telah belajar cikgu. Okey. Untuk murid-murid sama ada di dalam talian ataupun yang berada uh, menonton di di rumah sekarang ini. Kita penting kita belajar ini bukan sekadar untuk menjawab soalan perasaan. Tapi juga untuk kita menjadi seorang penternak yang berjaya. Ha, hmm. Kalau kita faham dan mahir semua tadi. Ha? InsyaAllah kita akan boleh jadi penternak yang berjaya suatu hari nanti. Okey, ha. insyaAllah. Terima kasih cikgu kerana yeah. sudi bersama saya di Sukses SPM 2021. Dan anda di rumah, terima kasih kerana bersama-sama kami dan teruskan bersemangat untuk sentiasa belajar. Itu dia untuk hari ini. Saya Musin Azli. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye-bye. TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Puan Amidah binti Ibrahim Pengetua SMK LKTP Cini Ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih Dan penghargaan kepada Cik Zuharizam Guru Subjek AHR Berkat kegigihan cikgu dan anak-anak murid, subjek AHR menyumbang kepada peningkatan peratus dan GPS SPM pada setiap tahun. Antara topik yang penting dipelajari ialah peternakan ikan air tawar. Cikgu mengharapkan dengan adanya subjek AHR ini, anak-anak murid akan merebut peluang dan dapat mengkomersialkannya suatu hari nanti. Sebagai calon SPM 2021, cikgu mengharapkan anak-anak murid cikgu belajarlah bersungguh-sungguh, teruskan usaha dan setia berazam untuk berjaya dalam SPM. Cikgu mendoakan agar anak-anak didik cikgu berjaya cemerlang di dunia dan juga di akhirat. InsyaAllah. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Cikgu Kamariani Tuak Seman Guru Aquaculture, SMK Tenang Stetsin Di kesempatan ini, saya ingin merakamkan ucapan Syabas dan Tahniah kepada murid-murid yang telah memilih subjek yang tepat dan sesuai dengan keperluan industri makanan negara pada masa hadapan Syabas dan Tahniah juga kepada Kementerian Pendidikan Malaysia atas segala usaha-usaha untuk melahirkan pelajar-pelajar aquaculture yang berpengetahuan, berkemahiran serta mempunyai nilai dan etika profesional sebagai persiapan untuk menceburi kerjaya dalam bidang aquaculture dan haiwan rekreasi ini atau untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi sama ada dalam bidang yang sama atau dalam bidang-bidang lain yang berkaitan. Akhir kata, selamat menduduki peperiksaan SPM 2021. Semoga beroleh kejayaan yang cemerlang. Terima kasih.